Inilah kisah kaum yang kebingungan mencari identitas, lalu mengkonsep bangsanya dengan serampangan. Kaum Melayu asli dan palsu di semenanjung Malaya, yang beragama Islam, menamakan dirinya sebagai bangsa Melayu. Jadi rumusnya, Melayu asli ditambah Melayu palsu ditambah Islam, jadilah bangsa Melayu hebat, katanya. Bahkan, walaupun kemerdekaannya cuma pemberian, dan negaranya dibuatkan oleh British, bangsa ini merasa lebih hebat dan besar ketimbang bangsa Indonesia. Itu karena bangsa Melayu ala Malaysia ini punya dongeng hebat yang diajarkan dari generasi ke generasi. Mereka berilusi sebagai mahawangsa Melayu yang besar dan memiliki alam Melayu yang maha luas. Bahasa Melayu mereka katanya juga lebih besar ketimbang bahasa Indonesia. Mereka juga mengaku keturunan Nabi dan punya peradaban gemilang di masa lalu. Walau dulu memuja penjajah British dan raja-raja Melayu tunduk di telapak kaki British, mereka tetap merasa bangsa pemberani dan bertamadun hebat. Di alam dongeng dan ilusi, kaum Melayu Malaysia merasa paling perkasa. Tapi tidaklah demikian saat mereka terbangun dari mimpi dan melihat realitas. Mereka asyik membela Palestina, tapi membela diri sendiri pun sebetulnya tak mampu. Jangankan menggusur raja-raja keturunan pemuja British atau merobohkan patung penjajah di Kuala Lumpur, menggusur judi kasino pun tiada sanggup. Dan mereka juga bingung saat bahasa Indonesia masuk UNESCO, diakui dunia sebagai bahasa internasional. Mereka jadi sadar, bahasa Melayu mereka sungguh kecil. Kaum Melayu Malaysia tiba-tiba menyadari bahwa di tanah semenanjung pun nasib mereka terancam tergusur. Hai guys, jumpa lagi. Kali ini kita akan membahas nasib kaum Melayu Malaysia. Kaum Melayu Malaysia selama ini menganggap sebagai kaum besar dan hebat, bahkan mungkin lebih hebat dibanding bangsa Indonesia. Tapi ternyata kaum Melayu Malaysia merasa tersisih di Malaysia sendiri. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak ya. Sebagai orang Melayu Islam ini, kita sepatutnya bergerak semakin lama, semakin baik, semakin baik, semakin baik. Tetapi keadaan tidak berlaku seperti itu. Keadaan tidak seperti yang dikehendaki oleh agama kita. Realiti yang ada setakat ini, kita semakin seolah-olah makin bergerak ke belakang. Bukan bergerak ke hadapan. Sepatutnya dalam keadaan hari ini, orang Melayu di bumi dia sendiri ada peruntukan-peruntukan dalam perlembagaan yang memberikan keistimewaan tertentu. Contohnya perkara 153, ada hak istimewanya dan sebagainya. Dalam kata lain, mudahlah nak dapat lesen besar, mudah nak dapat lesen tangkap ikan di lautan dalam, mudah. Maknanya dengan adanya peruntukan sedemikian, mudahlah untuk orang Melayu ini menceburkan diri dalam bidang perniagaan, ekonomi, mudah untuk kita lahirkan ramai jutawan dan sebagainya. Tetapi sejak dasar ekonomi baru dilancarkan daripada tahun 1970 sampai ke hari ini, kedudukan kita ini masih lagi dalam sekitar 20%. Belum pun nak mencapai 30%. Saudara bayangkan, kalau kita tidak capai lagi 30% bagaimana yang kita kehendaki, maknanya lebih daripada 70% kekayaan di bumi Melayu ini sendiri dikuasai oleh orang bukan Melayu. Persoalannya, di mana kekuatan kita kalau kekuatan ekonomi ini kita tidak dapat lihat di kalangan orang-orang Melayu ini. Tetapi hakikatnya hari ini kita bermasalah. Bermasalah dari segi akidah itu satu hal. Sesama kita tidak berpadu satu hal. Kekuatan ekonomi tidak seberapa satu hal yang lain dan sebagainya. Dan pergi kepada aspek-aspek yang lain, boleh dikatakan kita ni semuanya bermasalah. Jadi kalau dalam segala aspek kita bermasalah, tidak bersatu hati, tidak seia sekata, dan yang paling teruk sekali yang saya lihat hari ini ni, sesama kita ini saling jatuh-menjatuh, itu satu hal. Kita boleh baik dengan orang bukan Islam,
kita boleh mempercayai orang bukan Islam, tetapi sesama kita ini kita rasa ragu, kita rasa was-was, kita bersangka buruk dan sebagainya. Kalau begitu keadaannya, di mana kekuatan kita ini? Kalau kita dapat menguasai ekonomi ini, kita kuat dari segi ekonominya, ramai jutawan-jutawan yang dapat kita lahirkan. Sebenarnya kalau kita tengok, walaupun dalam lingkungan 20%, ramai juga di kalangan orang Melayu ni yang kaya-kaya, tetapi kehidupan mereka ni kurang, bukan tak ada, kurang berfikir untuk agama, berfikir bagaimana memanfaatkan kekuatan ekonomi yang dia ada itu untuk meninggikan syiar agama ini. Jadi saya nak sebutkan, kalaulah saya boleh buat sedikit perbandingan antara orang Melayu dengan orang Cina. Saya datang daripada kalangan mereka, sudah Allah Subhanahu Wa Taala jadikan saya sebagai orang Cina. Saya kena banding sikit lah kan. Jadi sekurang-kurangnya dapat juga kita petik berapa pengajaran kan. Kalau kita tengok kedudukan orang Cina hari ini, dari segi kekuatan ekonomi hari ini memang sudah kita tidak boleh nafikan. Maknanya penguasaan mereka ni lebih daripada 70%. Kemudian kita tengok dengan kekuatan ekonomi itu, mereka nampak begitu bersatu hati dalam memastikan apa yang mereka kendaki itu tercapai. Sebab itu hari ini jangankan tengok kepada kekuatan ekonomi syarikat-syarikat besar mereka. Di kalangan NGO mereka pun, kalau kita tengokkan NGO yang berpengaruh, kekuatan ekonomi NGO ni sangat besar. Kalau kita tengok NGO mereka ini, mereka mempunyai kekuatan keuangan yang begitu besar. Mereka ada bangunan sendiri. Kalau saudara pergi daripada Lebuh Raya atau Lebuh Raya Utara Selatan tu sampai dekat Serdang itu ada satu bangunan tinggi itu dipunyai oleh NGO yang bernama Huaco, Gabungan Persatuan Cina lah. Dan sehingga satu peringkat NGO bahasa pun, dialek NGO seperti Hokkien, Cantonese, persatuan-persatuan dialek-dialek ni pun mempunyai bangunan mereka sendiri. Ini belum kita bercakap tentang persatuan pendidikan mereka. Kalau kita pergi ke Kajang kan, kita ada bangunan Tong Chong, Chiao Chong, Tong Chiao Chong. Bangunan-bangunan mereka itu dipunyai oleh NGO yang bukan badan membuat keuntungan, tetapi mereka mempunyai kekuatan kewangan ekonomi yang begitu besar. Bayangkan dengan NGO kita ni, berapa sen yang ada dalam akaun. Itu belum masuk lagi kita tengok berebut-rebut nak bertanding, nak merebut jawatan dalam NGO yang kadang-kadang kita berfikir juga kan, kita ni berebut-rebut jawatan ni nak apa sebenarnya, bukan? Saya nak sebutkan, dalam keadaan sekarang ini kekuatan ekonominya macam tu aja, sesama NGO pun tak ada kekuatan ekonomi. Saya fikirlah kalau beginilah keadaan kita menjelang di ambang kiamat ini, kita kan begini, dan kita tidak bersedia, patutnya kita berada pada tahap kemuncak lah berhadap sebagai seorang Islam ini. Kalau kita betul-betul menjadi umat yang berakidah, menghayati agama kita ini, sekarang ini semakin hampir dengan kiamat ni, kita semakin kuat sebab kita berhadapan dengan musuh yang pelik-pelik hari ini. Kita berhadapan dengan musuh yang bukan sahaja kuat dari segi ekonominya, persenjataannya dan sebagainya kan. Ini belum lagi serangan-serangan hedonisme sosial yang datang dan sebagainya kan. Dalam keadaan sebegini, sepatutnya kalau kita betul semakin kuat, semakin ramai kekuatan ekonomi kita hebat dan sebagainya kan, dan akidah kita kuat, kita dapat menghadapi semua cabaran-cabaran yang mendatang ini. Tetapi keadaan tidak sebegitu. Saya cukup bimbang. Akhirnya nanti kita hanya tinggal bumi je. Saya bimbang. Dia tinggal bumi je. Bila kekuatan ekonomi ini tidak ada ni, saya bimbang bangsa ini akan pupus. Yang ada hanya bumi saja yang tinggal, tetapi dimiliki oleh orang lain. Begitulah guys nasib kaum Melayu Malaysia yang selalu merasa terancam oleh kaum lain. Selanjutnya marilah kita simak keadaan Kuala Lumpur saat pesta tahun baru beberapa hari lalu. Saat itu Kuala Lumpur memang dikuasai warga asing, dan kaum Melayu hanya bisa mengeluh. Yuk kita simak videonya ya. Sejak jam 8.30 malam semalam, beberapa lokasi tumpuan seperti KLCC dan Dataran Merdeka dipenuhi dengan ribuan pengunjung bagi menyambut ambang Tahun Baru 2024. Walaupun kerajaan sudah membuat keputusan untuk tidak mengadakan sebarang acara ambang Tahun Baru bagi memberi laluan kepada solidariti masyarakat Palestin di Gaza, namun ia tidak menghalang orang ramai, terutamanya warga asing, ke lokasi tumpuan di ibu kota.
Masing-masing dilihat teruja dengan bangunan ikonik Malaysia yang bertukar warna sejurus selepas jam 12.30 malam dan kedengaran sorakan kuat di seluruh pelosok ibu kota. Bagaimanapun, kehadiran warga asing yang membuat bising dengan bercakap kuat selain menggunakan alatan seperti trompet dan membunyikan horn tidak disenangi warga tempatan. Menerusi beberapa klip video perkongsian orang awam, kelihatan kebanyakan warga asing yang datang dari negara seperti Bangladesh, Nepal, India, Filipina selain Timur Tengah kelihatan begitu teruja sehingga ada yang membuat provokasi dengan saling tolak-menolak dan membuat tarian sendiri. Tidak kurang juga yang membuang sampah merata-rata, meludah merata-rata sehingga perlakuan mereka mengundang rasa tidak senang pengunjung lain. Seorang pengguna laman sosial sempat merakam kejadian seorang warga asing yang dikerumuni ramai kerana didakwa melakukan perlakuan tidak senonoh terhadap seorang wanita yang mengenakan pakaian maskot kucing. Susulan kehadiran warga asing yang begitu ramai menyebabkan rakyat tempatan berasa gusar dan tidak selesa. Ramai mendesak agar isu lambakan warga asing ini segera ditangani oleh kerajaan. Begitulah guys, nasib kaum Melayu Malaysia yang menjadi penonton di negaranya sendiri. Selain kaum Cina yang semakin kuat, warga asing kini juga semakin menguasai Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi.